jawatan kuasa mengenai seksual kanak-kanak minggu depan. Minggu depan saya akan buat mesyuarat hari Selasa insya-Allah, dan kita akan jemputlah semua yang terlibat. Dan saya melihat task force ni sangat penting. Saya ucap terima kasih kepada Yang Mahumat dan Menteri kerana memberikan saya amanah untuk mempengerusikan. Dan kalau kita lihat secara umum, bukan saja dalam elemen undang-undang task force ni perlu juga kaji, tetapi juga mewujudkan an awareness campaign terutama sekali bagi kanak-kanak tentang isu jenayah seksual. Dan kita tak naklah Malaysia ni dilihat seperti yang berlaku pada kes Richard Parker. Dia boleh duduk kat Malaysia bertahun-tahun, dia boleh bagi bantuan dekat NGO macam adik abang, abang kakak, abang beria. Tapi agakkan pagar makan padi. Tapi yang lebih penting tu, soalan dalam kes dia tu, macam mana kanak-kanak yang terlibat tu boleh bertahun-tahun tidak merasakan sesuatu yang tak sepatutnya berlaku. Itu sebabnya dalam elemen jenayah seksual ni, it has to go beyond just the law. Dan kita juga kena kaji elemen awareness. Dan bila saya, lepas kita dah buat the task force, kita akan bentang di kabinet. Dan kalau perlunya perbincangan secara menyeluruh daripada kementerian-kementerian yang relevan, bagi saya ini satu hala tuju yang begitu penting. Jadi ucapan yang Mak Bomat tu sangat-sangat timely lah dalam elemen kepekaan kerajaan hari ini kepada isu ini.